Meon buat hal tu. Semua tak cheesy man. Serius, semua internet aku cembangi je. Aku dah sini 60 internet. Aku constant lah 40 macam tu. Eh constant 40 lah, constant 100 lebih. Amboi. Wei Jul, main combo Jul. Stand dia aku hilang pump attack. Kita bagi baru-baru. Pump attack. Amboi. Kau dah lah range main mid. Pump attack. Dah tak ada orang kat mid bodoh. Semua Razor main mid. Tak masalah. Ah siapa bodoh mid? Tak ada orang kat mid. Aku detik. Weh aku kau yang pasal aku GG. Weh aku bukan mid bodoh. Aku bukan range doh. Aku melee kot. Sebab tu lah aku cakap. Aku pun melee ke. Meon lah main mid. Meon function. Dah dapat shmi kau nak GG. Tak. Internet? Tak. Boleh internet kau nak? Tak apa lah. Tak, nak guna tak? Tak. Tak apa-apa. Tak boleh aduh. Macam nanti aduh. Tak ada guna je lah. Aku ni free lah. Tak tahu aku nak ambil ke ni. Oh ok, jom bak datang. Dengar. Hadi eh? Haa, 1-8. Eh, 1-8. 1-8 kali. Jom Rose Angel. Lai. Tak. Korang okey tak? Hello. Dah pukul Let's go man. Aku rasa dah lebih 1 minit lah ni. Dia 4 minit lah. Oh 4 minit ni. God damn it dude. Ah, duk lah sini tengok phone. Buka macam-macam no. Life was apa? Oh captain, my captain. Life was different outside of the suit. At first, it had been overwhelming. The sensors in their suit transmitted external stimulation, but much was lost in the translation between the suit and skin. Face through the mask. Oh shit. What? She could not feel the smile of the sun on her face through the mask. Or wind ruffling and playing with her hair, trickling her cheeks, tickling her cheeks. Damn it, fuck, I can't read and shit. Smells were filtered and scrubbed. Guys, can we please eat shit? Can we please eat you shit eat and die? Fuck you, you oh piece my of God. Shit. Fuck you back. Hey, fuck you Malay shit. Fuck you, Yeon. Fuck man. Fuck. Weh, apa benda ni? Fuck ni, tak baik bodoh. Kau nak aku lanjut apa? Bak datang.
Jom datang bangi aku belanja komedi dekat rumah aku ni. Okay, okay, aku tunggu. Oh, Meon speaking. Shak shak. Dia kata maaf yo. Dia dah tahu nama kau tu. Maaf yo. Tak ada dia acah-acah. Kamu lagi famous lah. Dia tak oh, oh shit. Ah. Tahu tak kena you. Mana dia, dia, dia acah-acah ni ke? Dia acah-acah Kelantan. Kamu lagi legend. Dendy pun kalangan you. Pergi mati Dendy, sumpah lah. Kau pergi mati bodoh. Dia hentam, hentam Dendy macam tu ke. Dendy Mandan, Queen, Dota, main Tetris. Please lah weh, Dendy tak boleh buat apa bodoh dengan aku, sumpah. Nah, kau pro eh. Aku 1v1 Dendy, aduh, 48-07 tau. Ombe, 07. Tunggu lagi lah, aku sama 7. Yang 7 aku bagi creep aku bunuhkan lah, tak, aku dah tak boleh buat apa lah. Dia kot gangster, kot gangster. Abang kawasan 07. Ayah Nayun. Tak boleh buat apa, aduh sorry, aduh Dendy mati macam tu je. Ayah anda apanya Kimat? Waduh. Bodoh lah bodoh. Bodoh gampang. Ooh. Oh shit, oh shit. Baik. Jom, jom, jom. Stand by. Sekejap, sekejap, sekejap. Oh boy. Kau gelojoh tu je. Gelojoh, jom. As you will. Not yet. Alamak, dia rekam kawan. A peasant sum. A move to my advantage. Susah lah nak farm. Ah, juga buka tu. Alah, boleh farm macam tu. Susah tu. Ada dia. Sakit saya nak faham. Yes. Jom main pasti. Pada pasti ke? Pada pasti ke Jom? Bisa yang kau weh. Damaslix guides me. Sorry lah tak bro. Eh kau jangan kau bunuh kan. Sorry lah, sorry lah. Aku kalah dah aku fit je. Dah tak iya udah mampung kau lah. Dah tak boleh long dandy bising. Sorry lah tak bro. Sorry lah. Sedih lah abang tak perlu. Bodoh noob. Sedih lah noob. Aku boleh benda. Baik aku boleh benda. Benda nak kau gi. Okay baik. It's not time yet. Casualty of war. Sakit nak haram. Strategic
Dia beli indie lah. Sakit bodoh. Tak ada, aku tetap belakang je. Sakit bodoh. Your top tower is under attack. Ow! You monkey loving dick sucker. Susah, dia main nasib je lah. Bawa, bawa upgrade datang, senang sikit faham. Very good. Line of sight. Combine and conquer. Ambil langkah kau. Nama yang timbang kau. Combine and conquer. I see where this road ends. Buka eh, tengah-tengah tu je. Sekejap eh, buka lah tengah-tengah. Ow, that sucks. First blood. Oh, GOG, why not? Oh boy. Yes. Yes. Aku tu. Yes. Wait, aunt siapa tu? Ozzy siapa? Ozzy. Your bottom tower. Enemy lah. Ya, yeah, yeah, tapi siapa tu? Aku mana kena? Razor, Razor, Razor. Yelah. Tak ada lah, aku nak cover sebab aku ingat Ozzy tu reaching. Speed is the heart of battle. Lawa, lawa kan? Weh, Jun. Kita nak mati dulu hari ni. Your bottom tower is under attack. Oi, bottom, oi, bottom. Yes. Eh, Jun dapat sama wai. Fancy lah, Jun. Pasang wai kat mid tu. Ada patch. A mind sharper than any blade. My discipline increases. Fortunes change. Of course. Tribute accepted. Nice je, fashion aja. Tengoklah sebab tu cakap bro. Sakit Norom, sakit gila. Aku dah agak je bro. Fashion je. As you will. Function, do you want it? Damathics, light. Cogente for me. Tahu ni gelonjong saya. My plan fails. Quickly. Ada di Azu sah, nak faham. Strategic
deployment. Baik, macam ni pun. Boy, bottom. Apa kaitan? Hmm, sedap lah. Aku suka tu bila bontot aku kena jolok. Your top tower is under attack. Bodoh lah, Yun. Ya, Jo, aku datang. Aku datang, Yun. Udah mampus lah, Wei. From darkness, I surge to light. Aku datang, Yun. Aku datang. Oh, kena punch. Oh, kena hook, dude. Oh, your bottom tower is under attack. Guys, bottom mati ya. Bottom tower has fallen. Bottom ada punch. Punch main jungle. Alahai. Ya, aku lebih ya. Aku tak hati. Allah, ada dua ekor ni. Main buka. Second skin. Kenapa kan? Your top tower is under attack. Ya, aku pergi. A move to my advantage. Dia juga punya content. Saya aku main. Lumayan. Baik. Strategic deployment. My beard grows longer. Huh? Oh boy. Yes. A mind sharper than any blade. Wah, habis silap bagi orang. Jujur, okey kan? Jujur kan? Oh, kat atas okey kan? Jujur. Aku datang. Line of sight. Be patch. Tak ada. Dah jaga patch. Bountiful. Combine and conquer. Very good. Biki pun hilang. Banyak air lah. Fresh me! Oi, Yul! Tak berasa ni dalam tu. Ceh. Wajar apa? As you will. Your middle tower is under attack. Radiant structures are fortified. Your middle tower is under attack. Yeah, cover me. Your top tower has fallen. Nah, it's all that. Your middle tower is under attack. Your gold outlives you. Your middle tower is under attack. The enemy's bottom tower I see has where fallen. This world ends. It's not time yet. Ha! As you will. Mm. Tuh.
Dire's structures are fortified. A grand design! Double damage! Stay back. Mampus. Bring aja. Sini je. Bla je. Dia bla. Oi Jul. Dia bla. Oi Jul. Temen lu jauh. Saya jaga Ricky. Onward. Saya jaga oi Ricky. Fresh mate. Come here. Yes. Radiant structures are fortified. I can hunt a line of sight. Your middle tower has fallen. Hey, mira, man. A mind sharper than any blade. Push me. Aku push dia betul. Go, Power Rangers. The enemy's middle tower has been denied. A move to my advantage. I'm not ready. Ow. It's not time yet. Combine and conquer. Quickly. Not yet. Of course. A grand design. Go, aku push button. Onward. Fresh me. Ah,
Anyway. Jom. Ambo ramai. Ramai. Jom. Go. As you will. Dire's structures are fortified. Your top tower is under attack. Your top tower is under attack. Your top tower is under attack. Very good. Not yet! As you will. I'm not ready! Damathlix guides me. Guys, aku push bottom. Yeon, kau main yang bola-bola tu kau main dengan ni lah. Kau letak dekat grip. Okay. Tunggu aku. Jom dengan aku mi. See you go bottom, go bottom. Bottom, see you. Boy, ramai. Ada pak. Jauh. Run. Strategic deployment. Your middle tower is under attack. Not time yet. Your middle tower is under attack. Casualty of war. Your bottom tower is under attack. A mine. Hey, what do? Alah, bawa nak first kill. Strategic deployment. Bawa nak ulti lama. Mi. Ah, ni patch. As you will. Your middle tower is under attack. Oh, give me back. Your middle tower is under attack. Stubbly required. Rotting tongue. Alay. Go. Your tower is under attack. Quickly. Your top tower is under attack. Your top tower has fallen. Master of the Dark Arts. Very cool. Dia juga pak. Combine and conquer. Aku ngamai on duk atas. Aku mi. Aku ngamai on duk atas.
Ah, okay, okay. Ya, aku settle resort. No escape. Nice. It's not time yet. Stop. Speed is the heart of battle. Ni backup me. Dire structures are fortified. Okay. The enemy's top tower has fallen. Jom, siapa nak game main part dengan aku? Ya, bagi pass, depan sikit. Of course. Wait, hey, hey, Drew. Back. Shiro Shaman back. Essence back. Stay. Jom, bottom. Ada Ricky. Ah, mana track? I'm not ready. As you will. Nice. As you will. Nice. Strategic deployment. Bountiful. Push bottom. Wait, diorang banyak kat mid, banyak kat top. Yeah. Dek aku teleport. Sekejap je push button dulu je. A grand design. Wah, sakit bodoh. Jom. Datang. Your middle tower is under attack. You played me long enough. Killing spree. Double kill. Nice. I return from the land beyond them. Homeboy. Line of sight. Yeon, track bottom Yeon. Ya, aku tengah buat ni. Pergi kau. Aku push mid. Speed is the heart of battle. Man. The enemy's middle tower has been denied. Ya Allah, aku tak lari bodoh, cepat.
But first, you have to earn it. Bam, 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 bam. By who, huh? Unstoppable, bang! Wicked triple kill! I'll catch your boost. I renew my vocation. Damathrix guides me. Push, push. Yeah, yeah. Guys, push. Aku bawa bottom. Bawa nana. Very good. Lah, sikit ya. Bodoh lah. Omboi. Jom, stand by jom. Bap. Dire's structures are fortified. I see where this road ends. Go, push me, aku turun Meon. I'm not ready! A mind sharper than any blade. Quickly. Onward. Monster kill. Strategic deployment. Godlike double kill. Not yet. Quickly. Yes. Yo, Nana. As you will. Damathrix guides me. Ha? Abang lanja, Jo. Abang lanja. Nah, ambil. Emit lah, alamak. Babi lah dia risau, dia kejar. Gulu, dia kejar, sumpah kau. Siapa? Maaf kat Mi. Fucking Drury, oh, dia kejar sial. Dia dengan Pudge ada kat Mi. Ya, aku kejar balik. Ya, aku kena fight kejap. Wait, order. Amboi, Jun. Cantik, eh? Macam, Jun. Jun. Tadi lagi sorang. Amboi, Jun. KS lahan, eh, Jun. KS teruk, eh. Line of sight. Oh boy, KL script pun nak KL kau je. Tak tahu kat dekat. Allah, bottom pula. Lek lah je, aku melawak lah. Alamak je. Go. Mancuk. Tapi? Go, free. Hah, tak dapat lah kali ni. Aku Dagon dah level 5. Speed is the heart of battle. Tak. Sebab tak nak nyawa dekat dengan aku. Aku nak lanja. Kita orang bunuh banyak dia, tapi memang dia orang push gila babun lah.
Dia memang sakit gila ambil push. Kau buat apa ya Allah? I see where this road. Push, push cepat, push cepat. Lawa. Of course. Okay. Nice, you nice. Aku nak lagi 100. Lagi 900. Dah, aku boleh tahu. Dah, aku boleh. Alah, lupa nak track. Jom. Tunggu aku nak ni, nak track je. Dia takut. Push dulu, push dulu. Siapa yang beli push, push dulu. Alahai, dia yang tengah push. Your middle tower is under attack. Push dulu, push dulu. Aku datang, aku datang. Your middle tower is under attack. Your middle tower has fallen. Your top tower is under attack. Your top tower has fallen. Your middle tower is under attack. Dire structures are fortified. Your middle tower is under attack. Mantap, Meon. Amboi, naik, naik. Go, push up, push up. Your top barracks are under attack. Your top barracks are under attack. The enemy's bottom barracks has fallen. Boy, flush me! A peasant son. Your top barracks are under attack. Go, push up, push up. Aku dengan ni defend, aku dengan Shiro sama defend. Okay. Oh, go legend sekalian. Ayolah, mari ke depan. Betul. Sikit lagi. Very good. Ha? Ricky tak apa tau. Ricky sakit. Kawan-kawan, aku go. Aku rasa aku boleh lari. Dia bila punch, kuat tau. Memang sakit gila. Onward. As you will. Hip hop. Nice. Yes. So. Aku ni. Siapa nak nyawa? Aku belanja. The enemy's middle tower has fallen. Makan kawan, makan. Aku belanja. The enemy's middle barracks has fallen. The enemy's middle barracks has fallen. Kita dah menang. Ayo kawan, yo gerak kawan.
lu, lempak lu. Yalah, MKB ku. Ya, lempak, MKB. Lempak kono nanti. Haa, tak lu, eh, sini jom, jom, sini jom. Aku support member lah. The enemy's middle tower has fallen. Aku double bagi saja. I'm not ready. Radiant. GG beach. Ooh.